Okey, sekarang kita nak belajar pasal hukum Faraday. Tapi sebelum kita belajar pasal hukum Faraday, kita kena recap balik aruhan elektromagnet dalam dawai. Okey, tak kisahlah soalan nak ke dawai ke. Point dia adalah, kalau kita tengok dekat sini, untuk menghasilkan okay, aruhan tu, kita kena pastikan dawai tu bergerak Okey ada gerakan relatif maksudnya dia ada pergerakan lah. Jadi dalam kes ni bayangkan pergerakan tu maksudnya macam pisau potong kek. So nampak tak dia garis dia lalu dekat sini garisan tu terpotong. Okey setiap kali dia terpotong dia akan ada DGE diaruhkan. Okey bila dia stop tak ada lah pemotongan. Okey sebab benda ni kena sentiasa bergerak. Kalau dia duduk dekat tengah-tengah tu tak bergerak tak jadi juga. Okey sekarang dia bawa naik atas. Potong lagi, ada lagi DGE Jadi bayangkan syarat untuk aruhan elektromagnet tu berlaku dia kena ada pemotongan medan magnet. Jadi berdasarkan statement ni cuba fikir logik eh. Kita kata kalau nak ada aruhan kena ada pemotongan medan magnet. Jadi kalau banyak aruhan banyaklah pemotongan, betul? Jadi sekarang ni itu yang cuba hukum Faraday cakap. Okey, magnitude dge aruhan adalah berkadar terus dengan kadar pemotongan flux magnet magnitude of induced EMF is directly proportional to the rate of cutting of magnetic flux. Maksudnya, makin banyak, ok, berkadar terus tu maksudnya bertambahlah. Jadi, makin banyak pemotongan flux magnet, makin tinggi DGE aruhan. Ok, kalau korang masih ingat pasal FBI, ok, cuba tengok dekat sini. Ok, FBI. So, F ni adalah pergerakan, B ni adalah magnet. Dua ni akan menghasilkan arus dua tu akan menghasilkan arus. Jadi dalam kes ni bila kita nak DGE aruhan tu tinggi, maksudnya kita kena pastikan magnet kita bertambah dan daya kita bertambah. So semua ni tertakluk di bawah hukum Faraday. Okey, jadi sekarang ni kita tengok contohlah. So faktor-faktor yang mempengaruhi magnitude DGE aruhan. So dekat sini a sama macam tadi logiknya adalah bayangkan sekarang kalau kita nak ada DGE aruhan kita kena ada potong-potong garisan medan magnet tu. So kalau lah kita nak dia potong dengan kadar yang tinggi maksudnya mestilah laju dia kena bertambah okey kekuatan medan magnet kenalah besar kenapa sebab bila magnet tu lagi kuat garisan dia lagi banyak. so dia macam okey sekali turun tu dia potong lagi banyak jadi kadar pemotongan medan magnet pun bertambah menyebabkan magnitude di geruhan pun bertambah okey so dalam cerita solenoid dua ni samalah okey gerak laju dia akan bertambah jijik dia. Magnet kuat bertambah juga. Tapi ada tambahan satu iaitu bilangan lilitan solenoid. Sebab bayangkan pemotongan tu berlaku dekat setiap lilitan ni. Jadi bila kita tambah lilitan, bertambahlah kadar pemotongan. Okey, jadi itu adalah faktor-faktor yang mempengaruhi magnitude di berdasarkan okey hukum Faraday. Okay, okey, jadi kita tengoklah satu dua contoh soalan. Kalau kita tengok dekat sini, Okey, yang ini uh, rajah manakah menunjukkan pesongan paling besar? So pesongan paling besar, okey ataupun biggest deflection adalah bila EMF ataupun DGE dia diarahkan paling tinggi. So untuk dapat DGE paling tinggi, kadar pemotongan kena banyaklah. Okey, jadi dekat dalam ni yang mana satu? So kalau kita tengok satu-satu, okey kita akan perasan jawapan dia adalah D. Kenapa D? Okay. Tengok eh. Yang pertama sekali dia punya kelajuan relatif. Ja, uh, laju relatif dia tu dia ada orang kata gerakan relatif laju dia paling tinggi. Okay. Maksud dia macam mana? Sebab kalau tengok kat sini dia ni gerak tapi dia ni tak gerak. Jadi memang ada pemotongan tapi tak sebanyak yang ni sebab nampak tak dia bergerak ke arah satu sama lain. Okay. So kalau ada dua orang berlari arah satu sama lain makin cepatlah sampai kan? Okay, so itulah yang berlaku kat sini. Alright, itu pertama. Yang keduanya adalah jumlah lilitan. Nampak lilitan dia banyak. Jadi gabungan dua benda tu menyebabkan dia mempunyai bacaan yang paling besar. Okay, by the way, B walaupun nampak macam ada pergerakan tapi tidak ada pergerakan pun sebenarnya. Tidak ada gerakan relatif. Kenapa? Sebab sama-sama bergerak arah yang sama. Dia macam contoh, katakanlah cikgu lukis magnet kat sini. Okey, pasal ni adalah solenoid. So kita bagi dia bergerak tapi pergerakan dia tu adalah arah yang sama. Jadi nampak tak? Antara diorang jarak tidak berubah. So tidak ada gerakan relatif. Jadi yang B tu sebenarnya tidak ada apa-apa pun uh, aruhan yang berlaku. Okey. So anyway, lepas ni kita akan sambung untuk dia punya aplikasi. So aplikasi untuk aruhan adalah penjana. Jadi kita akan tengok penjana tu dalam video yang seterusnya. Okey. Terima kasih.